Jadi ada tiga warid, tiga cahaya yang Allah waridkan kepada mereka yang berzikir dan tafakur ketika bersolok. Dimulai dengan nur intibah, diikuti dengan nur iqbal, dan diakhiri dengan nur al-wisal. Tiga nur inilah dinamakan al-anwarul waridah. Al-anwarul waridah, cahaya yang Allah waridkan terus ke dalam hati. Tapi cahaya ni tak nampak lah tuan-tuan. Kalau nanti andainya solok nampaklah cahaya kat dada, itu bukan, itu syaitan lah. Cahaya ni cahaya yang maknawi, yang Allah saja tahu, tapi kesannya kita tahu. Kesannya kita tahu, kita rasa. Cahaya itu kita tak nampak. Daripada sinilah tuan-tuan, menerusi cahaya yang Allah waridkan tadi, sedikit demi sedikit terkikislah daripada ruang hati kita apa yang dinamakan waham. Apa makna waham? Kita nak tahu waham, kita ingatkan balik pelajaran ilmu tauhid. Dalam kitab-kitab tauhid, nanti kalau minggu depan ada kelas lagi, cuba bawa kitab tauhid, cari bab waham. Dalam kitab-kitab tauhid, di sana ada disebutkan 3 peringkat orang percaya kepada Allah, manusia percaya kepada Allah. Peringkat yang pertama, waham. Mula-mula waham. Waham ni tak ada betulnya, memang tak betul. Siapa yang ingat, saya contohkan seorang Cina yang beragama Buddha. Pagi-pagi dia pergi kerja, macam kita jugalah kaedahnya berdoa lah. Dia bakar satu setanggi, colok dia dibakar, letakkanlah sebiji limau depan patung yang perut besar. Itu doa dia lah, aku nak kerja, engkau murahkan rezeki aku. Petang-petang dia balik, dia dapat untung RM50. Tentulah dalam fikiran dia, dia ini dah murahkan rezeki aku. Inilah waham. Inilah waham. Benda yang tak ada kebenarannya dipegang. Lalu dia terfikir, kalau besok pagi aku pergi kerja, aku tambahkan limau 2 biji, aku tambahkan lagi 1 colok, tentu digandakan rezeki aku. Dia buat, betul, balik besok dapat RM100. Inilah waham. Sebab itulah mereka bermati-matian agama mereka itu betul, sebab yang diminta semua dapat, tapi sebenarnya tak betul. Ini waham pada akal. Waham pada akal ni senang nak hilang. Bila kita ajar dia, kita ajak dia masuk Islam, kita ajarkan tauhid, dia pun, Allah, bodohnya aku dulu, patung perut besar tu aku beli, aku sembah dia. Jadi waham itu hilang dengan ilmu. Maknanya orang-orang Islam yang tak kenal Allah, dia ada waham pada akal dia. Boleh hilang dengan diberi ilmu dan kepahaman tauhid. Tapi
Ada satu lagi waham tuan-tuan yang sangat sukar. Ulama besar pun tak boleh nak hilangkan, iaitu waham di dalam hati. Waham di dalam hati. Waham dalam hati itu memang semua ada. Inilah yang sangat sukar. Hanya Allah saja yang boleh menolong kita menghilangkan waham dalam hati. Dengan cara apa? Cara zikir bersuluk tadi. Bila Allah waridkan dalam hati kita, warid intibah, sekurang-kurangnya warid intibah, insya-Allah waham itu akan hilang. Waham dalam hati. Misalnya yang jelas kan, kita rasa tak ada diri kita. Ada tak? Ada tak? Siapa yang rasa tak ada diri? Tak ada kan? Semua merasa wujud diri kita ni. Siapa yang tak merasa tiang ni ada? Ada tak? Semua kata tiang ni ada. Itulah waham. Itulah waham dalam hati. Kalau orang kafir tadi waham pada akal. Bila kita ajak Islam, dia Islam, hilang waham dia. Allah, dia kata bodohnya aku. Baik jugalah si Amran ajak aku masuk Islam. Kalau tak aku matilah, sampailah macam ni. Tapi waham dalam hati ni tuan-tuan, bagi ilmu dia semakin kuat. Bagi ilmu dia tak boleh. Kerana waham dalam hati ni Allah saja yang boleh buangkan. Itu caranya berzikir, tafakur dalam suluk. Jadi kalau Allah ubahkan keadaan hati kita daripada ghaflah kepada yaqadzah, tingkat kepada iqbal, ya, khudur ma'allah, sampailah kepada waridul wisal, barulah hilang. Contoh waham dalam hati ini, kita merasa semua ada, diri kita ada. Bila kita rasa ada diri kita, semua ni ada, apa yang berlaku? Kita tak sedar Allah hilang, Allah tak ada. Betul? Allah tak ada, Allah jauh. Allah ada tak? Ada, tapi nampak, pernah nampak? Tak pernah. Di mana? Tak tahu. Jauh ke? Wallahu alam. Kerana waham dalam hati ni lah tuan-tuan, kita merasa Allah hilang, Allah ghaib, Allah jauh. Sedangkan Allah berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, fa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya Muhammad, apabila ada hamba-hambaku bertanya tentang aku, sesungguhnya aku sangat hampir. Apa yang menyebabkan kita rasa Allah jauh, Allah hilang? Kerana waham dalam hati. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di mana pun kamu berada. Tapi yang biasanya kita takut dengan hantu. Pasal apa? Allah jauh, Allah tak serta. Sedangkan Allah mengatakan wa huwa ma'akum, dan Allah itu beserta kamu di mana pun kamu berada. Kita tak rasa. Pasal kita tak rasa kerana adanya waham di dalam hati. Kenapa Allah rasa jauh, rasa hilang, rasa Allah itu ghaib, Allah itu tak ada? Kerana ada waham di dalam hati.